Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu Faiz Nakman membidas bekas Setiausaha Agung Barisan Nasional Anwar Musa kerana mendakwa Perikatan Nasional berdendam terhadap BN. Faiz memberitahu Anwar bahawa kepimpinan UMNO sendiri yang mengisytiharkan partinya dan BN sebagai musuh terlebih dahulu khasnya dalam Perhimpunan Agung UMNO. Faiz turut berkata UMNO juga memusuhi PAS di negeri Anwar sendiri, Kelantan. Beliau memetik kumpulan Dwi Partisan Veteran UMNO Tengku Razali Hamzah dan pemimpin Amanah Kelantan baru-baru ini yang berhasrat menyingkir PAS dari Kelantan pada PRU15. Anwar, Menteri Komunikasi dan Multimedia baru-baru ini berkata kesediaan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin untuk bekerjasama dengan sesiapa sahaja untuk menjatuhkan BN berbaur dendam dan akan menyebabkan parti itu ditolak pengundi. BN terdiri daripada Bersatu, PAS, Gerakan, Parti Solidariti Tanah Airku dan Parti Progresif Sabah.